Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam kasih sayang dari Tok Abah. Bersiaran lagi untuk siri sudut pandang Tok Abah dari studio Institut Darul Ehsan. Dan kita mengalu-alukan semua yang bersiaran bersama dengan kita melalui Facebook Live Institut Darul Ehsan, dan kita juga boleh diikuti melalui YouTube Institut Darul Ehsan. Dan semua pandangan, komentar kita alu-alukan untuk sama-sama kita dapat berkongsi untuk sesi Sudut Pandang Tok Abah ini. Pada petang ini, Tok Abah mengangkat tajuk yang kita semua maklum, di mana Pilihan Raya Negeri Johor terpaksa dijalankan. Ya, dalam masa yang terdekat ini setelah Dewan Undangan Negeri Johor dibubarkan. Dan pelbagai pandangan, ulasan Tok Abah percaya telah pun diberikan oleh pelbagai pihak, sama ada oleh orang parti dan di luar parti, termasuk para penganalisis politik. Menariknya, PRN Negeri Johor ini berlaku kerana sekali lagi kedudukan kerajaan negeri yang di Dewan Undangan Negeri itu, di mana selisih hanya satu kerusi ya, bagi parti yang memerintah di Johor. Dan ada isu-isu lain yang terkait yang kita akan bincang pada petang ini. Dan untuk itu, Tok Abah amat berbangga untuk memperkenalkan tetamu kita untuk petang ini, iaitu Saudara Muhammad Kuzan Abu Bakar, ex Adun Sementara, Adun Semerah ya, dan juga mantan Esko Kerajaan Negeri sewaktu Pakatan Harapan ya, memerintah di negeri Johor. Assalamualaikum Saudara Kuzan. Waalaikumsalam Tok Abah. Apa khabar Tok Abah? Alhamdulillah, alhamdulillah. Syukur. Terima kasih baik, kerana menjemput saya dalam program hari ini. Dah pakai baju parti tu. Memang selepas saya saja dibubarkan, saya terus memakai baju parti untuk menunjukkan bahawa di kawasan inilah kawasan keadilan. Alhamdulillah. Sihat Kuzan? Alhamdulillah, alhamdulillah Tok Abah. Lama betul Tok Abah tak berjumpa dengan Kuzan, dan terima kasih kerana sudi memenuhi undangan kami dari Institut Darul Ehsan pada petang ini. Dan sudah tentu sebagai seseorang yang punya peranan yang penting dalam politik di Johor, dengan kedudukan saudara sebagai ADUN dan juga EXCO waktu kerajaan ini masih ada, sudah tentulah perspektif dan sudut pandang yang kita akan berkongsi dengan Saudara Kuzan pada petang ini boleh memberikan bukan saja pencerahan, tapi satu insight yang saya fikir lebih objektif tentang PRN ini. Sebab itu kita letak apa cerita PRN ini kan. Jadi untuk memulakan perbincangan kita ni Kuzan, boleh Kuzan bagi sikit latar belakang sehingga berlakunya pembubaran DUN Negeri Johor oleh Yang Amat Berhormat Menteri Besar Datuk Hasni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan salam sejahtera, salam reformasi. Terima kasih kepada Tok Abah dan juga kepada IDEH kerana memberi peluang kepada saya untuk bersama-sama dengan Tok Abah dalam program Sudut Pandang Tok Abah pada hari ini. Jadi tadinya apa cerita dari Johor ini? Sebenarnya saya boleh cerita daripada awal, iaitu pada tahun 2018, pada 9 Mei 2018, Johor telah mencatat sejarah kerana ketika itu Pakatan Harapan telah berjaya menawan negeri Johor dengan kedudukan 36 kursi ketika itulah. DAP mendapat 14 kursi, Bersatu 8 kursi, Amanah 9 kursi, PKR 5 kursi ketika itu. Manakala UMNO
17 kursi, 2 daripada MIC dan 1 dari PAS. Tapi ketika dalam masa seminggu selepas kemenangan kita, 3 adun daripada UMNO telah melompat ke Bersatu, iaitu adun Sedili, adun Johor Lama dan juga adun Endau, menjadikan keseluruhannya kita lebih kurang 39, silap saya, 39, manakala ketika itu Barisan Nasional hanya tinggal 20. Kerajaan berjalan dengan baik dan pada April 2019 pertukaran Menteri Besar telah berlaku, iaitu daripada Allahyarham Datuk Osman Safian kepada Yang Berhormat Datuk Dr. Syarudin Jamal. Ketika boleh dikatakan dua menteri besar lah dalam Kerajaan Pakatan Harapan. Maka kerajaan itu berjalan sehingga bulan 2, sehinggalah pada 23 hari bulan 2 berlakunya langkah Sheraton. Ya. Dan kita maklum di Persekutuan pada 25 bulan 2 Bersatu keluar daripada Kerajaan Pakatan Harapan, 9 ahli parlimen keadilan keluar dan maka wujudlah blok baru, iaitu yang dinamakan Perikatan Nasional. Ketika itu di Johor kedudukannya ialah 28-28 ketika 11 adun daripada Bersatu menyertai UMNO, MIC dan PAS lah. Dan sehinggalah ketika itu 28-28 maksudnya equal, tiada siapa yang boleh menubuhkan kerajaan. Maka pada satu tarikh adun pemanis daripada keadilan telah keluar parti keadilan dan mengumumkan sebagai adun bebas ketika itu. Maka terjadilah 29-27 dan Dato' Asri Muhammad dilantik sebagai Menteri Besar Johor. Ianya berjalan seperti biasa, tiada kacau, jalan dengan aman, kerjasama antara kerajaan dan juga bukan kerajaan berjalan dengan lancar ketika yang kita tahu pandemik COVID-19 berlaku ketika tahun 2020 dan 2021. Seperti biasa, peruntukan dana untuk rakyat diberikan terus kepada penduduk-penduduk di seluruh negeri Johor. Tetapi pada 21, pada satu ketika sidang Dewan Negeri Johor berlangsung untuk membentangkan belanjawan negeri Johor. Ketika itu Allahyarham Datuk Osman Safian tidak dapat bersama kerana keuzuran, dan seorang daripada adun kerajaan iaitu adun parti ketika itu disahkan positif COVID-19 dan tidak dapat berada dalam dewan ketika itu. Walau bagaimanapun, bajet Negeri Johor 2022 diterima. Tapi dalam pada yang sama, selepas bajet 2022 diluluskan, ada satu rundingan daripada adun Jementah yang disokong oleh adun Pekan Nenas telah dibawa, yang bertajuk untuk membenarkan adun-adun bukan kerajaan untuk menyertai mesyuarat tindakan daerah di setiap daerah di negeri Johor. Selepas perbahasan tersebut, maka undi belah bagi telah dibuat, di mana 27 di pihak kerajaan dan 27 di pihak bukan kerajaan. Maka walau bagaimanapun, speaker menggunakan haknya untuk mengundi bagi pihak kerajaan bagi memastikan bahawa rundingan tersebut tidak diluluskan.
Itu senario. Maka kalau kita lihat selepas itu, tak silap saya, kita ada satu dalam bulan Januari, awal Januari, kita ada satu sidang khas untuk meminda muat pindaan Undang-Undang Tubuh Negeri Johor 1895, iaitu membenarkan mereka yang berumur 18 tahun ke atas untuk menjadi calon dalam pilihan raya Negeri Johor. Okay. Selepas itu, ini saya baca teknologi lah. Ya. Januari 2022, telah ada satu program libat urus antara SPR bersama dengan semua adun-adun di Negeri Johor, yang mana turut sama ialah Yang Amat Berhormat Menteri Besar Dato' Azli Mohamad, Setiausaha Kerajaan Negeri Johor, Pegawai Kewangan Negeri Johor, turut sama ialah Timbalan Pengerusi SPR Profesor Azmi Dr. Azmi, dan juga Setiausaha SPR. Pembentangan mengenai penggunaan undi 18 secara umum ketika itu. Jadi selepas saja program itu selesai, dan kita lihat pada 22, tak silap saya, saya dimaklumkan oleh wartawan bahawa ada satu sidang media khas akan diadakan pada petang 22 hari bulan. Dan ketika itulah ini yang baru ni, yang terbaru ni, 22. 22, ya. Daripada ini. Jadi saya dimaklumkan, tak silap saya, sebelum 22, 21 saya dapat maklumat daripada wartawan bahawa satu sidang media khas akan dibuat oleh Pengerusi Menteri Besar yang juga Pengerusi Badan Perhubungan UMNO Negeri Johor, Dato' Azli Mohamad lah. Dan kita lihat dalam pukul 2 lebih, satu statement dah keluar yang menyatakan bahawa beliau akan menghadap Yang Duli Yang Maha Mulia Tuanku Sultan Johor jam 5 petang untuk memaklumkan, untuk mendapat perkenan daripada Duli Tuanku untuk membubarkan Kerajaan Negeri Johor, Dewan Negeri Johor, yang mana kita maklum bahawa Tuanku Sultan telah menandatangani perkenan untuk dibubarkan pada jam 5 petang pada hari tersebut. Okey, itu kronologi apa yang berlaku pada hari, pada daripada awal kita menang 9 Mei 2018 hinggalah ianya dibubarkan pada 22 Januari 2022. Uzan, bila Tok Abah dengar apa yang Uzan terangkan, kongsi bersama dengan kita pada petang ini, nampak yang paling terkesan, ya, faktor di mana apabila ada usaha daripada adun jementah, ya, untuk membawa, mengangkat isu, melibatkan semua adun, sama ada daripada kerajaan dan pembangkang dalam majlis tindakan daerah. Nah, ini ada berkaitan, sudah pastilah dia ada kaitan dengan soal polisi dasar kerajaan persekutuan dan juga kerajaan negeri. Dan Tok Abah bangkitkan hal ini kerana kalau kita lihat di mana di negeri Kelantan, ya, satu ketika dulu perbezaan satu kerusi aja. Sama lah macam mana berlaku di Johor ni. Dan tidak ada keperluan pun sebenarnya untuk mengadakan pilihan raya. Sebab ini sangat penting, ya, Kuzan, bagi Tok Abah, kerana bila pilihan raya ini berlaku nanti, isunya ialah parti-parti politik ni naratif apa yang akan dibawa kepada rakyat. Because akhir sekali, Tok Abah percaya, siapa juga yang diangkat untuk menjadi kerajaan, kepentingan rakyat itu perlu diletakkan sebagai keutamaan. Now, apakah Kuzan bersetuju kalau Tok Abah sebutkan bahawa faktor yang diperlukan oleh, khususnya oleh Datuk Hasni selaku Menteri Besar dan Pengerusi Barisan Nasional Negeri, bahawa untuk membolehkan beliau menjalankan peranannya sebagai ketua eksekutif yang tertinggi, ya, di peringkat negeri ini dalam melaksanakan pembangunan di negeri Johor dan urus takbir serta tata kelola di negeri Johor, memerlukan
satu endorsement baru. Sebab apa juga keputusan yang akan berlaku dalam PRN Johor ini, dia membawa maksud sekali lagi macam di Melaka dan juga di Sarawak, iaitu kerajaan yang akan dibentuk ini ialah untuk 5 tahun yang akan datang. Maknanya dalam PRU, pilihan raya umum ke-15 nanti, pilihan raya negeri tak akan berlaku lagi. Betul. Dan apa juga keputusan yang akan dibuat dalam PRN ini, dia merupakan orang kata yang akan menentukan arah dan hala tuju pembangunan negeri dan juga nasib serta masa depan rakyat keseluruhan di negeri Johor. So, boleh Kuzan memberikan pandangan tentang apa yang Tok Abah sebutkan sebentar tadi? Terima kasih Tok Abah. Pendapat saya ialah, kalau kita lihat Dewan Undangan Negeri Johor ni tidak perlu dibubarkan sebenarnya, sebab kita lihat sepanjang pemerintahan sejak Februari 2020 sehinggalah ia jadi bubar, tidak ada apa-apa pun yang tu. Mana-mana dasar polisi yang mementingkan kepada rakyat, ianya tidak menjadi masalah untuk Pakatan Harapan menyokong. Kalau kita lihat, tak ada satu pun perkara-perkara yang kita bantah, benda-benda perkara-perkara yang membawa kepentingan kepada rakyat. Ini Pakatan Harapan punya posisi. Apa benda, apa saja dasar kepada rakyat yang mementingkan rakyat, menguntungkan rakyat, kita tidak menyangkal bahawa ini perlu diteruskan. Walau bagaimanapun, kita lihat ada satu yang kita ungkit ataupun kita bawa untuk kerajaan negeri ketika itu di bawah Asni, Dato' Asni, untuk memastikan bahawa Kad Sihat Johor, ya, Kad Sihat Johor kita ada, untuk diteruskan. Kerana dalam keadaan pandemik ini pada tahun 2020 dan 2021, rakyat memerlukan subsidi dari segi bantuan kesihatan bagi mengurangkan bebanan rakyat ketika itu. Yang mana kita faham ketika PKP, ramai daripada rakyat negeri Johor yang tidak bekerja dan sumber kewangan yang semakin berkurangan. Tetapi ianya tidak mendapat perhatian daripada kerajaan Dato' Asli. Walau bagaimanapun, kita lihat, kita tengok bantuan wang ehsan lokal untuk peniaga, dia diteruskan. Ya, Alhamdulillah, ini semua untuk rakyat. Jadi kita tak ada bantah. Apa-apa perkara untuk rakyat, kita tak bantah. Tetapi kita lihat sebenarnya pilihan raya ini sebenarnya bukan disebabkan oleh kekurangan majoriti itu. Walaupun satu, saya rasa boleh terus je, tak ada masalah dari segi itu. Tetapi dia lebih ke arah isu dalaman. Isu dalaman Parti UMNO itu sendiri, yang kita lihat ada tim, senang kita sebut ada tim A, tim B dan tim C. Yang kita lihat disebabkan itulah maka Dewan Negeri Johor ini dibubarkan. Kerana kalau kita lihat, ya, kalau dari sekarang ni, kos untuk mengadakan perkara ini lebih kurang dalam 150 juta. Rakyat sekarang ini dah tertekan. Adik, sekarang ini dengan isu COVID-19, varian Omicron, begitu juga dengan keadaan ekonomi. Rakyat sekarang ini masih lagi tengah nak perniagaan mula naik dan sebagainya, tapi tiba-tiba kita buat this election. Election yang dibuat, adakah benar kerana masalah satu majoriti itu atau sebenarnya masalah dalaman Parti UMNO itu sendiri? Ini yang kita perlu lihat. Rakyat perlu tahu apa sebenarnya, is it untuk rakyat atau untuk kepentingan Parti UMNO itu sendiri. Dan saya baru tadi, dua hari ini kita turun ke bawah
untuk mengedarkan limau mandarin. Bukan saja masyarakat secara keseluruhan yang membantahkan ini. Anggota UMNO yang sendiri pun marah. Why? Kenapa dalam keadaan sekarang ini kita harus mengadakan pilihan raya? Kerana tak sampai lebih kurang 12 atau 14 bulan daripada sekarang, maka cukuplah genap 5 tahun penggal ke 14. Jadi sebenarnya alasan yang digunakan itu tidak bukan satu alasan yang konkret untuk mengadakan untuk memastikan bahawa dewan ini dibubarkan. Kita tahu keadaan sekarang ekonomi rakyat Johor tak boleh bekerja di Singapura dan sebagainya. Orang yang satu lagi pengundi di Singapura pun susah nak balik ke negeri Johor. Ini saya kata biasalah UMNO dengan strategi dia. Okey, terima kasih. Puzan, sikit lagi sebelum kita pindah pergi kepada dinamik PRN yang akan kita hadapi ini bagaimana. Sebab apa yang kita bicarakan ini ialah sebenarnya is just history. Ya. Dia hanya akan jadi diskusi akademik. Sebab Dewan dah dibubarkan, like it or not, pilihan raya terpaksa diadakan. Dan parti-parti politik mau tidak mau, core business ialah pilihan raya, terpaksa menghadaplah pilihan raya ini. Cuma sikit lagi tentang terkait dengan apa yang kita sedang bicarakan sekarang. Ada statement yang dikeluarkan oleh Datuk Hasni selaku Menteri Besar dan juga Pengerusi Barisan Nasional yang faktor maknanya kerajaan yang ada ni hidup atas ihsan pembangkang. Satu statement yang bagi Tok Abah sukarlah untuk kita terima, kerana kita semua tahu Pakatan Harapan Johor juga terikat dan akur dengan MOU yang dibuat oleh PH di peringkat pusat. Jadi itu sebenarnya itu adalah satu komitmen daripada Datuk Seri Anwar selaku Presiden PH dan kepimpinan Majlis Presiden Pakatan Harapan, dan untuk memastikan bahawa dalam suasana di mana pandemik dan kemudian ini banjir yang terbaru, bahawa keutamaan kita ialah soal kebajikan dan kesejahteraan rakyat. Jadi apakah isu dan tadi pun Kuzan sebut dalam beberapa keputusan yang terkait dengan soal polisi yang menyentuh kepentingan rakyat, pihak PH di Johor tidak ada masalah untuk memberikan dukungan, memberikan sokongan. Yang penting ialah rakyat itu kita utamakan. Tapi apakah dengan alasan yang diberikan ini? Kuzan sebut soal politik dalaman UMNO itu sendiri. Bagi Tok Abah, itu ialah krisis politik ni selalu Tok Abah sebut. Parti politik ni masa bila aman? Kita dalam keadilan, kita dalam keadilan, kita politik, parti-parti politik ni dinamik, parti-parti politik ni dia begitulah. Kalau tak ada pilihan raya, ada pemilihan parti. kemudian ada pertembungan antara different school of thought di kalangan pimpinan. Nah, ini merupakan asam garam dalam orang kata gelanggang politik. Tapi alasan ini digunakan yang meletakkan yang mencaturkan proses untuk membangun semula, membina semula rakyat yang terkesan akibat daripada COVID-19 dan juga tragedi banjir ini sudah tentu terkesan. 150 juta peruntukan yang terpaksa dikeluarkan untuk mengurus pilihan raya negeri. Itu belum bercakap lagi di Melaka tempoh hari. Jadi dalam suasana kita tahu keadaan ekonomi kita belum pulih, keputusan yang seperti ini bukan satu keputusan yang popular. Tapi Datuk Azmi, Barisan Nasional Johor mengambil risiko. Apakah sebenarnya selain daripada faktor politik tadi, ada satu lagi, jangan lupa 70,000 pengundi undi 18, 70,000 kalau tak silap Tok Abah. 750,000. 750, pengundi baru yang umur 18 di Johor. Di Johor
Untuk itu penambahan pengundi seramai 750,000. Bukan jumlah yang kecil itu, dan pastinya dia akan memberi kesan kepada demografi setiap kawasan. Jadi yes, teruskan Kuzan. Ya, yalah kita lihat statement Dato' Azli keluar tu tentang ihsan membangkang itu keluar ketika sebelum pemakluman oleh apa ni. Yalah, dari segi strategi kita perlu lihat ada hampir 200,000 rakyat Johor yang bekerja sekarang ni berada di Singapura, yang rasanya sudah pasti sukar untuk crossover untuk mengundi. Begitu juga kita lihat tarikh yang dibubarkan dengan tarikh akan diadakan pilihan raya itu adalah selepas Chinese New Year. Kalau kita kita lihat 200,000 itu adalah critical voters segment kita, yang mana kita perlu pastikan untuk turun. Yang ini dinampak 200,000, kalau bagi beberapa kursi DUN berapa dia tahu kekurangan. Begitu juga kita lihat selepas itu bila pengumuman menyatakan bahawa 750,000 pengundi muda yang boleh mengundi pada pilihan raya negeri Johor pada PRN ke-15 ini, yang diumumkan bahawa negeri Johor yang akan memulakan penggunaan daftar undi terkini. Daripada 750,000 ni, lebih kurang dalam 120,000 lebih adalah pengundi 18 tahun betul. Yang ini pengundi 18 tahun itu hampir 128, tak silap, 128,000, 126,000 pengundi adalah berumur antara 18 hingga 20 tahun. Dari keseluruhan pengundi itu. Jadi, saya tahu dulu kita lihat selepas Dato' Azli maklumkan membubarkan pemakluman pembubaran Dewan Negeri, kita tengok padang masa itu tak rata, tak apa, tak cukup rata. Tetapi selepas saja pengumuman daripada pihak SPR, daripada timbalan promosi SPR Profesor Dr. Azbi, padang tu menjadi rata semula lah. Dan kita lihat statement yang Dato' Azli kata ihsan pembangkang kerana ihsan dia menang tu pun saya sebenarnya tak boleh terima. Walaupun satu undi sebenarnya kalau kita lihat di Europe parlimen pun, kalau satu undi pun kalau dasar itu baik dan sebagainya, pihak pembangkang tak akan menggugat. Saya rasa memang tak akan menggugat selagi polisi itu, sebab kita berkhidmat untuk rakyat. Dan semua ahli dewan dipilih oleh rakyat untuk memastikan bahawa kita memberikan yang terbaik kepada rakyat. Tapi dalam masa yang sama, kita kerajaan sebelum ini di bawah Dato' Azli suddenly membubarkan dewan pula dalam keadaan kita rasa sekarang ini post-COVID, post-banjir. Kita tahu segamat teruk, paguh teruk, muar teruk. Ini antara daerah-daerah yang teruk disebab banjir. Dan begitu juga dengan post-COVID ini, dengan Omicron dan sebagainya. Yang kita tengok banyak sekolah pun sekarang ini, yang sekarang ini kes-kes tinggi, terutama di Batu Pahat yang kita dapat maklumat. Jadi jangan jadikan kerana satu undi itu dan juga kerana dari segi strategi lihat pengundi kritikal yang berada di Singapura dan buat pilihan raya selepas Chinese New Year. Ini menunjukkan bahawa tujuan ada pilihan raya ini bukan untuk mendapatkan daripada keseluruhan rakyat sebenarnya. Sebenarnya untuk mendapat mandat daripada sebahagian saja rakyat. Kalau betul-betul orang kata berani untuk adakan pilihan raya, pastikan semua pengundi-pengundi yang ada di Singapura boleh balik, yang berada di luar Johor untuk pulang, dan kita lihat padang yang sama rata sebenarnya. Kita bergerak sekarang ini
menghadapi PRN. 200 ribu ada di Singapura. Sudah tentu itu cabaran. Bukan untuk Abang Hasan, bukan saja untuk PH. Walaupun saya yakin sebenarnya 200 ribu tu kecenderungannya mungkin lebih kepada PH. Kalau mereka balik, mana itu merupakan plus point lah untuk Pakatan Harapan. Tapi yang lebih menarik ialah ada 750 ribu yang oleh kerana pelaksanaan Undi 18 dan auto-registration. Dan daripada 750 ribu ni, ada 120 ribu ialah mereka yang 18 tahun. Maknanya ini juga menarik, because di peringkat nasional pun yang sama juga. Ini menunjukkan bahawa ramai yang umur 21 tahun ke atas tidak mendaftar selama ini sebagai pengundi. Betul. Jadi dengan auto-registration ini, mereka sekarang dah masuk dalam daftar pemilih. Dan pastinya ini mengubah bukan saja demografi di setiap kawasan, bahkan sentimen pengundi pun saya rasa tak dapat kita pastikan betul menuju ke arah mana dalam PRN ini. Now, ini soalan cepu mas ni. Kuzat, kita tengok ada statement hari ini. Keadilan di Johor. Sebab oleh kerana awak dah pakai baju keadilan, soalan cepu mas ni kena tanyalah. Ada statement yang menunjukkan bersedia untuk masuk PRN ini dengan memakai logo keadilan dan nampaknya DAP dan Amanah kekal nak pakai logo PH. Sebagai orang yang berada di dalam pimpinan Tok Abah Kira di negeri Johor, komen saudara Huzan. Sebenarnya kalau kita lihat ketika PRU ke-14 kemenangan di seluruh negara ketika itu, di mana kita pilihan raya pada Mei, 9 Mei 2018. Tak silap saya, 2018. Betul. Tak silap saya, 18 April 2018, pengumuman rasmi penggunaan logo keadilan telah dibuat di Johor. Tak silap saya, di dalam Parlimen Pasir Gudang ketika itu, yang mana secara rasmi logo keadilan digunakan sebagai logo untuk Pakatan Harapan masuk ke gelanggang PRU ke-14. Dari situ kita lihat rakyat semua dapat menerima keadilan, logo keadilan itu. Jadi, dan kita lihat selepas tu beberapa pilihan raya kecil telah diadakan ketika itu, yang kita lihat di Sri Setia, di Sungai Kandis, di Port Dickson, Balakong, Cameron Highland, dan yang terakhir sekali tak silap saya di Tanjung Piai sebelum berlakunya langkah Charlton bulan 11 tak silap saya. Kita lihat kita mengalami kekalahan apabila kita menggunakan lambang logo Pakatan Harapan ketika itulah. Yang ujung dan selepas itu kita tak silap saya di rantau, kita pun menggunakan logo Pakatan Harapan. Dan kita lihat selepas itu yang terbaru di Melaka, kita juga menggunakan logo Pakatan Harapan, yang mana pada pilihan raya di Melaka kita hanya memenangi tak silap saya 5 kursi, DAP 4 dan Amanah 1. Jadi pada pendapat pribadi saya lah, daripada keadilan, memang pada saya setuju untuk menggunakan logo keadilan, dan saya juga berharap teman-teman daripada Pakatan Harapan yang lain untuk sama-sama bolehlah kita menggunakan logo keadilan untuk PRN Negeri Johor ini sebagai satu komitmen untuk memastikan bahawa kita ambil balik Negeri Johor ni, sebab kita menang Negeri Johor sebelum ini dengan two-third majority. Kita mari kita bersatu untuk menggunakan lambang keadilan. Kita lihat, kalau kita gunakan lambang keadilan, kita mendapat jumlah undi yang mencukupi
untuk mentadbir atau mengambil alih kerajaan negeri Johor, maka kita lihat penerimaan rakyat di luar sana terhadap logo keadilan daripada logo harapan itu sendiri. Sebab logo harapan ni macam ada satu sinonim dengan saya rasa tak apa-apa tahulah, sinonim dengan seseorang kerajaan yang 22 bulan. Jadi sinonim dengan kerajaan 22 bulan yang orang gunakan, ini harapan, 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 kerajaan 22 bulan. Jadi saya harap kita sama-sama berlapang dada kalau kita dapat. Saya rasa logo keadilan, saya rasa hari tu Anthony Locke ada masukkan keadilan akan gunakan logo keadilan lebih baik. Dia kata DAP guna DAP dan amanah guna amanah. Tak silap saya, saudara Anthony Locke ada keluarkan statement tu lah. Tapi pada pandangan saya, baik kita sama-sama lah kita gunakan landang lambang logo keadilan untuk Pilihan Raya Negeri Johor. InsyaAllah mudah-mudahan ianya akan beri kerjaan kepada Pakatan Harapan dalam PRN ke-15, insyaAllah. Okey, isu logo itu satu, ya. Tapi jangan lupa ya, dalam waktu yang sama kemenangan di Johor adalah atas nama Pakatan Harapan. Betul. Menggunakan logo keadilan. Betul. Maknanya yang persepsi rakyat ialah gabungan antara keadilan, DAP dan amanah itu. Betul. Dan waktu itu yang itu penting. Satu. Itu yang penting tu. Okay. Sekarang ini apabila selepas berlaku pengkhianatan dan juga tumbangnya kerajaan Pakatan Harapan di peringkat pusat dan kemudian pertukaran di peringkat negeri, maka image PH itu bukan lagi image seperti sebelum PRU 14. Okay. Now, tapi pada pandangan Kuzan lah sendiri ya, sebagai seorang mantan ADUN yang turun ke lapangan bertemu dengan rakyat, bagaimana persepsi rakyat di bawah ni? Sebab orang parti macam Kuzan dan juga sebahagian besar yang lain, mungkin barangkali termasuk Tok Abah juga kot, kalau fikir memanglah kita nak logo yang ialah yang dekat dengan kita tu, yang kita faham tu. Tetapi bagaimana pula persepsi rakyat di bawah sana apabila kita gagal untuk menggarap mufakat bersama menghadapi PRN ini apabila masing-masing membawa logo sendiri ataupun ada perbezaan antara keadilan nanti dengan DAP dan amanah? Bagaimana kesannya kepada pengundi? Sebab Kuzan kena faham, hardcore parti ni, kita kena belajar daripada apa yang berlaku di Melaka. Melaka ialah kerana salah satu kelebihan ataupun kekuatan UMNO dan Barisan Nasional ialah mereka punya mobilisasi DOTV kan, Kuzan tahu kan, dalam pilihan raya, mana penyokong tegar mereka. Tetapi dalam konteks kita dalam bahkan dalam keadilan dan juga dalam PH, penyokong tegar kita ni agak fluid lah. dan ini cabaran. Walaupun dinamika profil pengundi itu sudah berubah dengan kemasukan 750 ribu pengundi baru kan, kehadiran 120 ribu anak muda umur 18 tahun. Walaupun tanpa katalah 200 ribu di Singapura itu ada masalah untuk balik. Bagaimana kita nak mengolah satu strategi membawa satu naratif bagi mereka yang cenderung untuk mengangkat perubahan yang membawa kebaikan kepada rakyat akan bersama dengan kita. Okay. Dan jangan lupa ya, dalam pilihan raya ni SOP-nya masih lagi SOP COVID-19. Okey, Tok Abah, mereka di bawah, contoh dalam kawasan, mereka lebih mengenali saya sebagai wakil daripada keadilan. Dan selama ini, selepas saja pilihan raya, kita bawa logo keadilan. Sebab kita maklum bahawa kemenangan kita ketika itu menggunakan logo keadilan. Dan kita tengok sebenarnya, sepatutnya daripada awal Pakatan Harapan itu bergerak, kita semua patutnya bila bergerak, kita patut pakai satu lambang sebagai keadilan, Pakatan Harapan.
Tapi daripada awal kita 2018 lepas kemenangan sehinggalah kebanyakan pemimpin-pemimpin semua parti, mereka pakai baju logo parti-parti masing-masing. Yes. Oh, okay. Kita tengok mereka keluar tu. So bila ada satu program, kebanyakan jarang kita lihat mereka menggunakan logo yang sama. Kalau kita lihat seperti Barisan Nasional, sekarang PN. Jadi kita lihat di Melaka, contoh di Melaka, sebahagian besar daripada pengundi itu tidak mengenali logo Harapan itu sendiri. Ya, PH, logo Harapan itu sendiri. Kita, saya berkempen, saya turun berkempen dan juga teman-teman daripada Johor Ahmad turun berkempen. Mereka tidak mengenali logo Pakatan Harapan itu. Sebenarnya saya banyak baju Pakatan Harapan, tapi kita tak pakai logo baju tu, kita tak tahu sekarang kita nak pakai Harapan ke kita nak pakai. Tapi sementara ini kita pakai Keadilan sebagai menunjukkan sebelum ini saya adun Keadilan. Tapi saya berharaplah kalau yalah untuk turun ke bawah secara komitmen yang penuh untuk pastikan bahawa kita mendapat undi as a maximum yang boleh. Saya harap daripada kalau saya silap, kalau hari ini keputusan telah dibuat untuk mengekalkan pelogo pun, pastikan mulai esok kita bersatu sepakat untuk terus memakai menggunakan logo tersebut sebagai lambang yang kita akan gunakan pada PRN. Kita tak nak di Melaka, tapi terlewat sikit ke di Melaka sebab saya untuk pengumuman penggunaan logo. Dan kita tahu untuk di Pilihan Raya Negeri Johor ni pihak SPR akan mengumumkan tarikh, mewartakan tarikh Pilihan Raya ni lah pada 9 hari bulan. Jadi kalau kita hari ni kita gunakan, ada lebih kurang 14 hari untuk kita sama-sama selesaikan isu ni dengan segera. Bila kata kita pun menyerahkan pada pucuk pimpinan Majlis Presiden memastikan logo apa yang mereka mutamatkan untuk next election di Johor. Saya tak tahu. Yang pasti kalau hari ni kita pakai Keadilan, besok Majlis Presiden, Presiden Datuk Seri Anwar Ibrahim umumkan kita akan gunakan logo Harapan sebagai logo kita untuk masuk ke gelanggang PRN Johor. InsyaAllah esok saya dah pakai baju Harapan dah. Sebab kita kita pun dah bersedia. Kuzan, okey. Kita bergajak sedikit daripada isu logo tu. Kerana menarik, satu perkara yang menarik di Johor ni, selepas 2004, Johor ni memang satu ketika dulu ya dikenali sebagai Johor Darul UMNO lah. Ya, sebab negeri kelahiran UMNO itu di Johor. Nah. Hmm. Tetapi selepas Pilihan Raya 2004, kalau Kuzan masih ingat ya, di mana Johor mendapat Pilihan Raya Umum 2004, Johor menjadi satu-satunya negeri. Masa tu zaman Pak Lah Tun Abdullah Ahmad Badawi ya. Johor menjadi negeri yang mendapat paling banyak kerusi, penambahan paling banyak kerusi. Itu masa itulah jadi 26 parlimen ya, kalau tak silap Tok Abah, dan penambahan dan Dewan Undangan Negeri di Johor. Dan hampir semua kerusi di Johor, khususnya kerusi parlimen, kita lihat sebenarnya dah jadi macam seolah-olah ya, kalau dibandingkan di negeri macam di Perak ataupun di Selangor, bahkan di Pulau Pinang, hampir semua kerusi di Johor tu dilihat sebagai kerusi campuran sebenarnya. Tak ada satu kerusi, adalah beberapa kerusi yang mungkin majoritinya lebih daripada 70. Yang lain tu sekitar antara 60-65% Melayu begitu. Bahkan ada yang lebih kurang daripada itu. Jadi oleh kerana dinamiknya kerusi itu jadi kerusi campuran. Okay. Now, dan dengan kemasukan 750 ribu pengundi baru ini, dengan pola profiling yang Tok Abah sebut tadi, kerana sebagaimana yang saya fikir Kuzan pun pernah lama duduk dalam apa nama jentera Pilihan Raya, bekerja dalam jawatankuasa Pilihan Raya di peringkat pusat dan negeri, winnability factor ini
dia bukan hanya ialah soal logo, soal branding, itu memang mempengaruhi, tetapi yang lebih penting ialah sentimen pengundi itu. Apakah sentimen pengundi ya dalam suasana demografi yang yang kita lihat sebenarnya lebih bercampur, itu memberi membuka ruang untuk khususnya Pakatan Harapan dan juga keadilan, menyediakan satu strategi kempen yang membolehkan kita dapat numbers untuk menang. Sebab tu Abah yakin UMNO dan BN dia akan bermula dengan dia punya base ni yang sangat jelas. Yes. 30% kalau kita cakap tentang dalam pilihan raya, 30%. 30%. Okey, tapi dalam konteks PH dan juga keadilan, bermula dengan 30% base itu Tok Abah letak tanda soal sekarang. Ini pandangan pandangan peribadi saya sekarang ya. Lebih-lebih lagi setelah berlaku langkah Sheraton, pengkhianatan dan juga pergolakan dalaman politik ya, sama ada dalam keadilan dalam PH itu sendiri, dinamik dalaman itu sendiri juga menyukarkan kita untuk mengatakan bahawa kita ada base 30%. Okey. Nah, apa strategi yang memang kita tak boleh bincang strategi secara terbuka, tapi peluanglah kita bercakap peluang. Apa peluang dengan dinamik ini untuk kemenangan bagi kursi-kursi yang akan ditolongi. Termasuk kursi-kursi okay, kursi sendiri. Nak okay, pertahankan. Kita... Sebab kalau terima Tok Abah, kalau kita lihat memang selama ni kita tahu 30% tu memang BN dah ada betul-betul hardcore about 30%. Yes. Yes. Dan selalunya kita lihat bila kita bincangkan tentang pilihannya, untuk pastikan kemenangan kita, kita perlu bawa keluar pengundi 75% ke atas selalunya. Yep. Ha, kita bincang. Bila kita keluarkan, sebab kita lihat di kursi Melaka yang keluar mengundi secara keseluruhan ialah 63%. Tak apa. Dan kalau sebenarnya kalau keluar 70 atau 75% pengundi, maka keputusannya telah berubah. Sebab kita lihat jumlah pengundi setiap kawasan itu tidak ramai, ada 10,000, 12,000, 15,000 dan sebagainya. Tetapi kalau kita lihat di negeri Johor ni, contoh kalau kita tambah pengundi baru, contoh di kawasan saya, pengundi dah hampir 48,000 daripada 35, kalau kita ambil suku ketiga, 35,780. Dan apabila penambahan pengundi baru, dia menjadi penambahan 10,000 lebih. So dia jadi dah 45 lebih, 46,000. Lebih kurang 46,000 pengundi. Hampir di Semerah. Di Semerah saja. Kerana untuk makluman semua, ada 3 dun, hampir 3 atau 6 dun yang punya hampir 100,000 lebih jumlah pengundi di negeri Johor. Saya ambil contoh 3 dun yang terlihat, dun tu pengundi ni lebih dari 100,000 untuk Dun Tiram, Dun Kota Iskandar dan Dun Skudai. Ini 3 pengundi dun dan lebih daripada 100,000 lebih. Kat sini kita lihat bahawa demografi politik itu sangat sukar untuk kita ramalkan. Apa kita, apabila kita lihat 750,000 pengundi baru itu berada di dalam gelanggang sekarang ni, saya rasa ini juga satu eksperimen bagi mereka yang nak bertanding di peringkat apa PRU nanti. Peringkat parlimen, sebab kita boleh lihat, sebab kita pun nak menjangkakan battle dia tu, ground dia tu tak tahu macam mana ni, because of dulu memang UMNO memang ada 30. So kita kalau daripada awal kita nak sebut tentang 30 seperti Pak Tok Abah tunjuk question mark tadi tu, kita lihat yes, kita punya pengundi dalam 30 berada di Singapura, yang berada di luar negara, yang berada di luar negeri Johor, yang mana mereka ini pada PRU ke-14 mereka semua pulang.
untuk memastikan bahawa Pakatan Harapan dapat memerintah negara dan juga negeri Johor. Ini kita perlu kita faham. Tapi sekarang ini bila dia PRN dan PRU kita lihat di Melaka, sentimennya kita turun sampai 63, daripada 84 turun 63. So di Johor macam contoh tempat saya is about 85% yang keluar mengundi. So kita tak tahu berapa yang akan keluar mengundi pada ketika ini dengan masuknya 750,000 pengundi baru ni. Berapa? Saya rasa ini adalah satu gelanggang baru yang kita perlu lihat. Sebenarnya UMNO still have a 30% or we have more than 30%. That's yang kita lihat. Yang ataupun kita lihat 2020 yang di tengah-tengah ada jadi 60. Ini pun kita kita pula sebab kita pasti sekarang ni kita ada tiga pakatan yang besar lah, BN yang punya UMNO, MIC dan juga MCA. Pakatan Harapan sekarang ini kita ada Keadilan, DAP, Amanah dan kalau termasuklah UKO. Manakala kalau kita lihat PN, dia ada Bersatu, PAS dan juga STAR yang berada dalam Pakatan PN tu. Jadi, dan ada lagi parti-parti baru yang berada di luar sana seperti MUDA, Pejuang dan juga Warisan. Yang kita lihat demografi politik tu akan berubah Tok Abah. Sebab Tok Abah tunjuk 30%, saya pun tengah berkira-kira juga ni Tok Abah. Macam mana kita to make sure yang 10,000 plus tu ke arah mana? Because kalau 10,000 lebih tu, kalau keseluruhan pengundi 40 lebih dia, dia lebihkan 30% ataupun 25%. Pengundi dalam kawasan contoh Dun Semerah itu adalah pengundi baru. Hampir 25%. Kuzan, okay. Now let's kita inilah masa kita ada sikit lagi aja. Yang untuk abang nak, boleh tak tahu sebut begini. Apa yang sebenarnya diperlukan untuk pilihan raya kali ini? Sebenarnya bagi mana-mana parti politik lah. Kita oleh kerana keberangkalian berlaku lebih daripada dua penjuru tu pasti akan berlaku. Kan? Nah, oleh kerana itu maka dia punya break even untuk kemenangan itu jadi lebih rendah. Tetapi betul, mau tak mau, Tok Abah bersetuju dengan pandangan Kuzan tadi. Bagi pengalaman kita ya, sepanjang kita pernah terlibat dalam pilihan raya, anything less than 70% voter turnout, dia akan memberi advantage kepada our opponent. Yes. Jadi apa pandangan Kuzan, bagaimana untuk kita memastikan peratus keluar mengundi ni? Sebab kalau kita lihat dalam semua pilihan raya kecil dan juga apa yang berlaku di Sabah, di Melaka, di Sarawak kan, bila voter turnout itu rendah, dia advantage kepada barisan ataupun parti pemerintah. Jadi mau tak mau, itu merupakan perkara pokok yang perlu diberi perhatian. Okey, tak apa. Kita tahu PRN. Bila PRN, dia ada PRU. So, ada sebahagian you yang tak akan, yang sebelum ni kalau kita lihat di Melaka, tidak pulang untuk untuk bersama mengundi, keluar mengundi pada PRN Melaka. Dan kita lihat juga dalam masa yang sama, pilihan raya ini diadakan selepas Chinese New Year. Ya, okay, betul. Tapi apa yang penting ialah dari segi isu yang kita bawa. Isu yang kita perlu bawa untuk memastikan bahawa masyarakat ataupun penduduk atau bangsa Johor yang berada di luar untuk pulang keluar mengundi. Kita perlu lihat isu apa yang menjadi faktor pendorong. Pendorong kepada mereka untuk pulang ke negeri Johor ketika pada pilihan raya akan ada. Itu yang kita tengok, faktor penting dari segi isu sekarang ni, isu Azam Baki, isu barang naik dan ada beberapa isu lagi yang kita lihat menjadi isu nasional yang juga memberi kesan kepada rakyat ataupun bangsa Johor. Ini kita kena lihat
Dan kita harus ingat, kalau kita dapat keluarkan more than 70% dan kita dengan ada faktor-faktor, isu-isu yang betul-betul dapat menarik mereka pulang, insyaAllah kita boleh keluar dengan more than 70%, insyaAllah Pakatan Harapan akan insyaAllah akan dapat menjadi kerajaan kembali, kembali di negeri Johor. Kita kita nak dapatkan, sebenarnya kita kembalikan mandat rakyat kepada Pakatan Harapan. BN bukan sebenarnya tu, sebab kita sebenarnya yang mendapat mandat pada PRU ke-14 itu. Okey, Guzan, kita dah sampai kepada minit-minit terakhir ni, Guzan, dalam sisi sudut pandang bersama dengan Tok Abah ni. Untuk kita rumuskan sedikit perbincangan kita, Tok Abah selalu melihat Johor ni kan, dia perhatiannya mapping politik di negeri Johor ini selalunya ditentukan oleh sempadan di Johor Selatan, kusi-kusi di sebelah Johor Selatan dan juga Johor Utara. Betul. Betul ya? Sebab di Tenggara, di tengah ni kita tahu dia nak ke mana. Kalda dan kawasan yang ni, kawasan yang kita panggil apa nama, melibat lah area. Yes. Tetapi kawasan yang nampak lebih terbuka dan Tok Abah anggap di Johor Selatan dan juga di Johor Utara, kusi-kusi di sini ni, kita ada smart waters. Sebab itu dinamika politik di region yang Tok Abah sebutkan tadi sebenarnya akan menjadi faktor yang akan menentukan sama ada siapa yang menguasai, yang boleh penetrate di situ, boleh apa nama memimpin di Johor. Jadi untuk kita merumuskan perbincangan kita, harapan Kuzan, setelah kita apa melihat secara overview latar belakang dinamika yang berlaku dan juga dinamik penghuni yang ada ini, harapan Kuzan menyelang PRN Johor yang akan sampai ini. Okey, terima kasih Tok Abah. Kita tahu pada PRU yang ke-14 yang lepas kita di Muar, kita di Ledang, di Segamat, di Sekijang, di Labis, Bakri dan juga Paguh ketika itu. Ini di kawasan-kawasan di Johor Utara. Kalau di selatan kita ada Tebrau, kita ada Pasir Gudang, Johor Bahru, Kulai, Iskandar Puteri. Ini semua kursi yang telah kita menang dalam kursi parlimen. Begitu juga dengan kursi, majoriti kursi DUN di situ. Yang di tengah cuma di Batu Pahat, di Keluang. Ini antaranya. Dan saya berharap Paregam satu lagi. Asyik Paregam, ini di Johor Tengah. Okey, Johor Tengah ni dia memang lambat sikit lah pergerakan dia. Okey, saya berharap pengundi-pengundi yang sebelum ini mengundi Pakatan Harapan untuk Perubahan, sama ada di Johor Utara, Johor Selatan dan juga di Johor Tengah, untuk kembali dan memastikan bahawa Pakatan Harapan dapat mengambil balik mandat yang telah diberikan oleh mereka pada PRU 15 dan PRU 14, kerana untuk makluman, kerajaan Pakatan Harapan ketika memerintah telah berjaya menunaikan janji 10 janji 100 hari. Johor merupakan negeri pertama yang telah berjaya menunaikan janji-janji pilihan raya, iaitu 10 janji 100 hari memerintah kerajaan negeri Johor, dan antaranya seperti Kad Sihat Johor, Kad Warga Usia Emas, Menteri Besar, Menteri Besar Dua Penggal, membayar, mengecualikan bayaran peniaga, penjaja, kita menghapuskan kuota KAMK, dan juga kita memberi percuma air 10 meter padu kepada seluruh rakyat di 14 negeri Johor. Jadi kita ada track record, kita ada testimoni yang menunjukkan bahawa siapa kata kerajaan walaupun dapat mentadbir selama 22 bulan telah dapat
menunaikan sebahagian besar daripada menunaikan semua janji-janji 10 janji untuk 100 hari. Kalau kita diberikan masa yang lebih panjang 5 tahun, sebenarnya lebih banyak perkara-perkara yang lebih baik kita dari segi ekonomi dan sebagainya. Dan insyaAllah kalau diberi peluang oleh rakyat negeri Johor, bangsa Johor, pada yang pilihan raya PRU ke 5, PRN ke 15 nanti, insyaAllah Pakatan Harapan akan dapat menjalankan tugas dengan lebih baik daripada kerajaan yang ada selepas langkah Sheraton ini. Dan harapan saya semua pengundi dapat sama-sama pulang ke negeri Johor untuk menjalankan tanggungjawab bagi memastikan bahawa kita dapat menaikkan sebuah kerajaan yang adil dan juga berintegriti. Ya, terima kasih Tok Abah. Terima kasih Kuzan, terima kasih banyak-banyak kerana sudi meluangkan masa bersama dengan Tok Abah dalam siri sudut pandang Tok Abah ini. Dan Tok Abah yakin, Tok Abah percaya perbincangan yang kita buat bersama dan apa yang diluahkan oleh Saudara Kuzan sebentar tadi datang dari domir hati seorang anak muda lagi ni, orang muda lagi ni, ya, pimpinan yang yang turun di lapangan, yang memahami denyut hati rakyat. Dan sudah tentulah bagi Tok Abah, pilihan raya negeri yang akan berlaku ini akan menjadi medan yang sangat penting, ya, bagi seluruh rakyat bangsa Johor, ya. Menentukan arah dan hala tuju negeri yang mahu dibina dan dibangunkan. Tok Abah yakin, Tok Abah percaya bahawa pengundi Johor mempunyai wisdom, kebijaksanaan dalam membuat keputusan, dan untuk tidak hadir membuat keputusan adalah samalah juga dengan makna membenarkan bahawa pencaturan ahli-ahli politik itu menjadi lebih dominan daripada kuasa rakyat. Kerana sebagaimana yang kita sama-sama kupas sebentar tadi, kita dapat lihat bahawa setelah PRU 14 yang lalu, selepas 22 bulan pengkhianatan, perubahan kerajaan negeri, kita lihat pencaturan-pencaturan ini semuanya adalah satu, bagi Tok Abah secara peribadi, adalah satu tragedi kepada demokrasi di negara kita. Jadi peluang ini, ya, kerana itu kena bawa naratif yang betul di bawah, ya. Benar, ini pilihan raya negeri Johor, pilihan raya PRN yang ke-15. Okey. Tetapi sebenarnya kena dibina tasawur, ya, world view, pandangan warga Johor, iaitu ini adalah pilihan raya umum yang ke-15 untuk bangsa Johor. Betul. Jadi untuk tidak keluar mengundi, untuk tidak mengambil bahagian dalam pilihan raya ini, bagi Tok Abah adalah satu pengkhianatan kepada bukan sahaja proses demokrasi tetapi proses nation building, ya, pembinaan negara bangsa dalam konteks warga dan rakyat Johor. Mudah-mudahan kita doakan, ya, supaya semua mereka yang layak untuk menunaikan tanggungjawab memilih akan tampil keluar menunaikan tanggungjawab, ya, dan dengan itu keputusan itu akan dilihat sebagai sebuah keputusan yang lebih demokratik, sebuah kerajaan yang lebih demokratik, lebih berintegriti, lebih berwibawa, lebih mewakili suara majoriti rakyat, akan dapat dibentuk dan dibina. Sekali lagi, terima kasih Tok Abah ucapkan. Dan terima kasih juga kepada kru teknikal yang membolehkan kita bersiaran pada petang ini. Terus ikuti kami di melalui social media, sama ada di Facebook Live dan juga di YouTube dan juga melalui Twitter Institut Darul Ihsan. Hingga kita bertemu lagi untuk siaran sudut pandang yang akan datang. Terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum.